Pia winu ni. Hi baby. Long show. Kira yung ni. Kira siya. Kira yung ni. Ngayon ba kasiyang? Ngayon ikin kasiyang. Kira yung ni. Nagtiyan na na. Pero munyman. Kat kini ke jumpa beri ruk. Dan keren ruk. Pencuba. Cikin tiap nanti dia memang keren om. Cuba om. Dan apa beri ruk sini dulu ruk. Kasang hangat ya. Dia kami senang apa beri ya. Dia dalam beri senang mempipet. Ini lho pan. Hai. Hai. Apa selam? Selam ye. Pi, nak cuan? Oh, nak cuan. Teh, kau nak apa selam? Labet ye. Pi. Nak cuan pun tak ye. Lepang kedua ye, Pi. Tersa. Pik ini lah kerup sini, yang kerup ipi mah, lawang. Syok sini. Syok sini. Kacau dah sih. Thank you.
Sa. Sa. Kedok naik ah. Ha, sekuat.